سَمِعُونَ القول فيتبعون احسنه اللهم علمنا بما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين ربي اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك <تضحك> ربي ان يهدرون اؤيذ نفسي بالله العلي العظيم ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير الا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء الا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمتهم فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله وبعد قال شيخ مصنف رحمه الله تعالى ونفنا به وبغلومه في الدارين نعم. رحمه الله تعالى ولعلها لاختصارها ما على ما ذكرناه جعلها الشرع ترجمة على ما في القلب من الإسلام ولم يقبل من أحد الإيمان إلا بها فعلى العاقل أن يكثر من ذكرها مستحضرا لما احتوت عليه من عقائد الإيمان حتى تمتزج مع معناها بلحمه ودمه فإنه يرى فإنه يرى لها من الأسرار والعجائب إن شاء الله تعالى ما لا يدخل تحت حصر وبالله التوفيق شكراً لله الله سبحانه وتعالى انفقوا النية بالإنسان Masih panjang umur kita bagi ni Alhamdulillah Wa yuhi wa yumis Wajib atas kita memuji dia Sedar dengan Dia lah yang hidup kita Alhamdulillah Yang ahiyana Ba'adama amatana Wa ilaihin nusyur Impah kuning yang berlaisan dia jadikan kita umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah Melalui mak ayah kita dapat kita Islam ini Dan impah kuning yang berlaisan dia Diberi kita pula kemudahan untuk taat jauhkan kita pada maksiat Alhamdulillah limpah kurnia pula ihsan dia lagi masih yang sama dia beri kita keterbukaan hati minat ahloba untuk belajar apa yang diperintah ilahi khasnya untuk sentiasa Allah diingati dan banyak boleh banyak berselawat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam limpah kurnia pula ihsan dia dia beri kita pula kemudahan untuk faham apa yang telah disyariatkan apa yang wajib kita nak itiqat apa kita nak kejar apa kita nak jadikan sebagai matlamat hidup dan Allah Taala pelihara kita pula daripada penghalang-penghalang yang menjadi mawana jadi berdinding yang menghalang kita daripada untuk mencapai Orang hidup atas muka bumi ini untuk menzahirkan kehambaan diri dan keberhajatan hanya kepada Allah Ta'ala dan kebergantungan hanya kepada Allah Ta'ala. Ya Allah, dia adalah al-Saman. Allah dia ghaniyun anil alamin. Dia tak hajat pada sesuatu yang kita ni sentiasa fukara ila Allah berhajat pada Allah Ta'ala. Mudah-mudahan dengan kita ditaufikan hidayat ini limpah guna yang telah terus diberi kat kita uh, untuk uh, terus kita berada di atas apa yang diperintahkannya dengan hadir hati kita kepada dia dan boleh dalam sentiasa patuh syariat sentiasa insyaallah alhamdulillah dan insyaallah kita nak sambung pagi ni insyaallah hujung kitab ni yang kita baca daripada bulan puasa mula puasa itu إيه ان شاء الله فقد بان لك تضمن كلمتي الشهاده مع قله حروفها لجميع ما يجب على المكلف معرفته من اقاعد الايمان في حقه تعالى وفي حق الرسل عليهم الصلاه والسلام Maka telah nyatalah bagimu dua kalimah syahadat itu di samping sedikit huruf-hurufnya Mengandungi segala yang wajib atas orang yang kalah mengetahuinya daripada segala akidah keimanan Pada hak Allah Ta'ala dan pada hak Rasul-Rasulnya Dan ini selawat dan salam untuk mereka Baik Jadi dengan penjelasan yang terdekat Mengenai Muhammadur Rasulullah sebut dia Muhammadur Rasulullah mesti dia manusia mesti bersifat dengan sifat manusia biasa masih yang sama di atas kata dia utusan Allah mesti dia special mesti ada ciri keistimewaan khasnya mesti boleh uh, penuhi tututan dan menunaikan kewajipan apa yang Allah Ta'ala perintah untuk laksanakan mesti dia sempurna dari sudut menyampaikan Sedik-sedik Amanah Tentu apa yang Dicakap adalah benar Allah SWT pula bantu mereka dengan mujizat Jadi membenarkan Muhammad Rasulullah ni Membenarkan segala sifat kesempurnaan yang sepatutnya ada pada Rasul Macam mana dah belajar Sidik, amanah, tablik, fatanah Membenarkan juga dengan Muhammad Rasulullah ni Dia bersifat dengan sifat manusia yang tak menjatuhkan mentabat dia membenarkan dengan Muhammadur Rasulullah ni ambil faham pada tu yang wajib kita beriman dengan sekalian nabi-nabi, rasul, malaikat, kitab-kitab, hari kiamat dan apa saja perkara yang datang daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni. Kita juga sebut Muhammadur Rasulullah mengiktiraf, mengakui apa yang dibawa sama ada dengan perkataan dia, perbuatan dia, sifat dia, tingkah laku dia, tunjuk ajar dia. Diam dia pun adalah menjadi pedoman untuk kita. Bahkan rupa yang ada pada jasad dia, surah dia, sirah dia, perjalanan hidup dia daripada kecil sampai wafatnya baginda Nabi SAW. Apa yang berlaku dalam kehidupan dia, pagi, malam, siang, petang, Begitu juga serirah dia, apa yang ada dalam hati sanumbari dia Yang itulah juga yang sepatutnya ada pada kita Sebab kita mengiktiraf Muhammadur Rasulullah Sekali lalu mudahnya gitu Begitu juga apa yang telah kita bercara sebelumnya Yang telah kita selesaikan sebut La ilaha illallah Yang terkandung dalam itu makna uluhiyah Hanya sabit pada Allah Ta'ala Selain pada Allah Ta'ala takkan ada uluhiyah sama sekali Sebut je uluhiyah mestilah Allah Dia tak hajat pada sesuatu tu yang melayakkan dia ada sifat ketuhanan Dan mesti faham tu ketuhanan uluhiyah tu Makhluk ni takkan ada sifat uluhiyah sama sekali Jadi makhluk sentiasa Fakir dan berhajat Hanya pada Allah Ta'ala saja Makhluk Dengan paham la ilah illallah Makhluk tak boleh tunai hajat makhluk Makhluk sentiasa hajat Kepada hanya pencipta makhluk makhluk tak berhajat pada makhluk sama sekali kerana makhluk pun tak boleh berdiri sendiri makhluk tetap sampai bila-bila pun adalah makhluk Allah bila-bila pun Allah dalam keadaan dia memiliki sifat kesempurnaan pada dia yang dialah tak hajat pada suatu makhluk bila-bila pun sentiasa berhajat pada Allah Taala. jadi ada perkara teras yang telah kita bicara yang dengan itulah termasuk daripada la ilaha illallah tu Allah ni sempurna dia dengan dia wujud, dia kidam, dia baka, dia mukhalafah, dia lawadis, dia qiyam min nafsi. Dia lah juga sama, basar kalam, kaunu sami'an, basiran, takaliman. Dan mestilah dia asa pasal semua makhluk berhajat oleh dia. Dia wahdaniah, zat, sifat, bab kuah. Begitu juga bab pemilikan. Ya Allah juga mestilah atas kata semua makhluk berhajat oleh dia. Tentu dia kuasa yang kita semua lemah, Hajat hanya pada dia dia kuasa, dia kudrat, iradat, ilmu hayat, itulah qadiran muridan aliman, hayyan faham daripada Allah ilah tak wajib atas dia yang buat semua alam ni makhluk ni tak ada satu apa pun wajib atas Allah Ta'ala bahkan harus pada dia, faham pada la ilah ilah juga, makhluk tak boleh beri bekas dengan zat dia, ataupun tabiat dia, ataupun kuah yang ada pada dia, bahkan makhluk dia suri dia hanya pada rupa hakiki yang memberikan hajat dan melaksanakan dan memenuhkan segala keperluan kita ataupun benda yang merupakan kemewahan dan keseronokan pada kita bahkan umumnya mudarat munafaat semua datang daripada Allah Taala belaka kuasa Allah dia saja memiliki uluhiyah dari sudut zatnya sifatnya ah kuahnya begitu juga masalah pemilikannya hanya pada dia jadi yang ni yang dia nak sebut maka telah nyatalah bagimu dua kalimah syahadah itu sebut la ilaha illallah muhammadur rasulullah kata dia di samping sedikit hurufnya sikit je la ilaha illallah muhammadur rasulullah dia mengandungi segala yang wajib atas orang mukallaf mengetahuinya daripada segala aqaid keimanan pada hak Allah Ta'ala dan pada hak Rasul-Rasulnya alaihi salatu wassalam yang saya sebut saat ini itu pun ringkas daripada apa yang sebut la ilaha illallah itu pun ringkasan daripada seluruh kitab yang kita belajar daripada awal sampai begini jadi kita sebut la ilaha illallah tu bukan sebarang. Kenapa? Seluruh isi kandungan yang ada dalam Quran dan hadis parti dia hanya sekadar sebut la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hatinya yang dia kata pula wala alaha li ikhtisariha ala ma zakarnahu جعلها شرع ترجمة على ما في القلب من الإسلام ولم يقبل من أحد الإيمان إلا بها وجد كتب barangkali barangkali kerana ringkasnya yakni kalimah syahadah itu di samping mengandungi apa yang kami sebutkannya pihak pensyariat menjadikannya sebagai pentafsir kepada apa yang ada di dalam hati daripada Islam dan tidak diterima iman daripada seseorang kecuali dengannya. Okey. Jadi di atas kata dia barangkali nya wala disebut barangkali tu di atas apa huraian yang telah dapat dipaham, apa yang telah diungkapkan oleh para ulama kita daripada uh, zaman terdahulu terdekat dengan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah para sahabat, tabiin, tabi'in tabi sampai daripada satu generasi ke generasi ke kita ni yang dengan huraian yang telah mereka beri ini la ilaha jadi barangkali nya kerana ringkasnya kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ni bukan saja ringkas tapi di samping mengandungi apa yang kami sebutkan apa yang telah kita sebutkan saat ni pun saya sebutkan dah sekali lalu sebut Muhammad Rasulullah apa termasuk dalam dia la ilaha illallah apa termasuk dalam dia oh, nak ulang balik bukan dia lah Maka maksudnya yang panjang Itu ha, yang dia kata pihak syariat Siapa syariat ni? Allah subhanahu wa ta'ala Mensyariat yang kita Atau jalan yang ditunjuk melalui Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala jadikan Sebut la ilah ilallah Muhammad Rasulullah ni Sebagai penafsir kepada apa dalam hati Jadi siapa-siapa yang dalam hati dia membenarkan Allah ni ilah jadi kepahaman tu mesti betul lah. Allah saja bersifat ketuhanan bila sebut ilah berkaitan dengan ilah tentu uluhiyah macam mana insan insaniyah haiwan haiwaniyah itu yang kena ingat pelajaran lama tu tak hadam kena bagi hadam dia kena nak telan ke nak boleh hmm. jadi di atas faham tu dan semua tu dia tak percaya bahawa Allah saja ilah, Allah saja tak ajak pada satu makhluk, tak ada sifat ketuhanan. Makhluk ni sentiasa berhajat hanya pada Allah, walaupun tengok berhajat pada makan, minum, aa, udara, oksigen, duit, anak, isteri, tempat tinggal, harta benda, kenderaan. Yang ni tengok suri, rupa je. Hakikatnya kena faham, Allah yang bagi cahaya matahari, Allah yang buat matahari untuk kita, Allah yang bagi kita isteri, pasal Allah jadi kan anak Adam dengan segala keturunannya dengan tu di persyariahan kita boleh berkahwin isteri boleh pergi, anak boleh pergi. dia yang tentukan kita rezeki siapa uh, semua khazanah apa yang ada makanan haiwan tumbuhan semua datang pada dia dia yang sediakan kita oksigen untuk boleh kita bernafas pokok tumbuhan hijau fotosintesis la ilaha illallah sebenarnya menunaikan hajat ni tiada lain melainkan Allah makhluk rupa nampak pokok oksigen awan hijau yang ada pada uh, pokok menghasilkan fotosintesis menghasilkan oksigen membebaskan molekul oksida untuk keperluan kita makanan minuman macam ni tengok rupanya makhluk tapi sebenarnya kita berhajat hanya pada satu khaliq makhluk hajat pada cahaya siapa jenis cahaya Allah lah Allah jadikan matahari untuk kita tak ada matahari tak ada cahaya hajat ke matahari ke ke hajat kepada siapa mencipta matahari ha, itu yang kita diajar tauhid supaya mengenal hakiki kita sebenarnya berhajat kepada siapa duit kita bukan hajat kepada duit duit berhajat hajat kepada kita duit ada kat kita kita kena simpan kita kena jaga dia bukan dia jaga kita kita kena cap duit nak mai perak kita pun kena melombong mai Waktu tu simpan, biarkan lah lempar tepi jalan, punah gitu lah Kita kena jaga mat, tapi takkan mat tu ke hajat kita, dia pun bukan penyawa, nak jaga kita ke mana Tapi proses perjalanan hidup macam ni lah tu yang tak belajar, la ilah illallah, kita akan sesat jalan Tak dapat perjalanan salihin, syuhadat, siddiqin, para nabi, pewaris nabi Tak dapat kita jalan yang betul, buat siapa? Sebab kita salah faham kita tak kenal makhluk ni siapa kedudukan makhluk makhluk ni hatta makhluk tu jangan kata orang lain kita sendiri kadang kita rasa aku hebat aku pandai aku reti aku hidup aku sihat duk rasa aku tak rasa Allah yang beri kurian kepada aku ha, ni masalah juga ni jadi dengan kita iman pada Allah Ta'ala maksudnya memang Allah tak ajak pada suatu makhluk ni kita ni khasnya berhanya berhajat hakiki pada Allah Taala yang tu semua ada dalam hati. Bila ada dalam hati, betul duk sebut la ilaha illallah ni apa? Ha tu dia kata Allah Taala telah jadikan apa yang kita sebut la ilaha illallah ni sebagai penafsir apa yang ada dalam hati kita. Antara dalam hati apa? Islam bila Islam ni tiada lain mesti sahabat masuk Islam mengucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah macam mana boleh keluar ke mulut tu tiada lain melainkan datang daripada hati sanubari dalam hati siapa nak tahu melainkan hanya Allah Ta'ala saja ya'lamu khainatul Ayni wa ma tukhfis sudur ya'lamu sirra wa akhfa yang tahu sirri akhfa ni Allah je manusia mana boleh tahu apa dalam hati Pepatah Melayu pun sebut sambut nama hitam mati lain-lain. Sebutlah ilah Allah tapi dalam hati belum tahu. Ha. Habis itu Ulud dia apa? Syariat telah menjadikan ini sebagai penterjemah. Dia penafsi. Apa dalam hati? Memang siapa yang dalam hati dia ada sesuatu pasti akan terluah. Apa? Tertafsir dengan antaranya kata-kata. Bahkan ada bahasa yang boleh terjemahkan melalui apa, perbuatan penglihatan mata, pendengaran tingkah laku dan perbuatan harian itu menterjemahkan apa dalam hati bahasa orang putih sebab apa? body language ha, body language boleh dia ada seolah-olah he talk something kan? our eyes can talk our ears can talk our body can talk It's say something, you know. Ada sign, ada situ. Nak tunjuk suka ke, bergantuk ke, tak suka ke, benci ke, marah ke. Nak dekat nanti mulut. Badan kita pun boleh menunjukkan kita tak suka dengan dia. Kalau tak suka, kalau suka, badan kita boleh menunjukkan kita suka. Muka, raut muka. Penglihatan mata. Dan penterjemah paling baik. Apa? Apa maaf. Tapi mulut jaga. Pasal apa? Ada yang hanya menenam tebu di bibir mulut saja tapi di hati lain bicara ini turut bahasa siapa tu? yang tu yang ada huraian ada munafik ada mukmin, ada kafir kalau memang engkau tu zahir batin zahir pun diungkap tak suka benci batin apa tah lagi ada orang dia tak, tak zahir kan di mulut tapi dalam hati dia simpan terpendam tak diceritakan apa sepatutnya ada orang apa dalam hati dia dia luah kan segala-galanya kan jadi kalau orang yang memang dah kemuncak yakin Allah ni ilah Muhammadun ini ilah benar adalah Rasulullah saya rasa dia tak boleh simpan dalam hati itu yang apa dalam hati ni dia akan muntahkan dia akan terjemahkan dan syariat ajar nak cakap apa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah No other words Maksudnya apa? Ringkas, eh, padat Pendek, padat Pendek maksudnya apa? Tujuh kalimah only La ilaha illa Allah Muhammadun Rasul Allah Tujuh kalimahnya Kau nak jembat huruf kira semua ada 24 -nya. Oh, Detail tu satu-satu macam tu lah Jadi Allah subhanahu wa ta'ala Telah menjadikan dia sebagai penafsir Apa dalam hati dalam hati tu apa nak rasa serah diri ke Allah Taala tu yang Islam tu begitu juga iman yakin tanpa ada ragu-ragu bahawa -ragu, Allah ni lah memang ilah dia saja ada sifat kutanan cuma nak faham tu bukan faham bodoh saya dah sebut dengan bahasa gitu sorry lah kan bukan faham bodoh terjemah tiada Tuhan melainkan Allah takat tu saja Ui, jauhnya kita dah bicara panjang dah kita nak ambil tu nak faham bukan pasal Tuhan faham bodoh-bodoh Tuhan tu yang sembah. Tak, kita nak faham uluhiyah tu tu yang kesimpulan dia sebut pun hujung kitab dengan fa ma'nal uluhiyati. Makna yang nak dihurai pada la ilaha illallah tu ialah makna uluhiyah. Bila uluhiyah tersimpan di atas dua kata dasar dia istighna' an kulli ma dan iftiqar kulli ma adahu ilaihi yang kata dia tak hajat pada sesuatu semua makhluk hanya berhajat pada dia ha, tu, dia punya kesimpulan uluhiyah bukan saja bak sembah jasad tapi dia lah sampai pencetusan hati dan perasaan hanya dengan Allah Ta'ala saja pergantungan tiada pada yang lain pergantungan tu macam mana? faham? maksud apa? tu yang diajar kat kita walaupun kita lapar makan nasi Allah yang at'amana wa saqana. Dia yang bagi kita makan, dia yang bagi kita minum, dia yang asba'ana, dia yang bagi kita kenyang. Yang tu hafal lah. Eh? Bukan hafal syariat ni, faham lah. Eh? Faham. Jadi dia ke kita itu naik kenderaan walaupun naik Ferrari, Mercedes, BMW apa pun seumpama tu. Naik kuda, unta, basikal, hatta jalan kaki pun Allah yang sakrarna hadza. Ni yang mudah yang kita ni Boleh kaki, boleh angkat, boleh turun, boleh berjalan Ada orang tak boleh berjalan Dah boleh berjalan, boleh naik basikal pula Boleh naik motor pula Boleh naik kereta pula Boleh naik kapal terbang lagi Siapa yang bagi kita kemudahan semua Boleh mengendali Allah yang sakhar lana Kenapa hal tu? Dia ilah Tengok Zohir, makhluk Makhluk ni suri, rupanya Dia sebab dia atas perjalanan cause effect ha. efektor hakiki Allah subhanahu wa ta'ala yang tu yang kalau nak bagi rasa Allah sentiasa dalam hati yang tu lah faham apa maksud kalimah yang diajari la ilaha illallah ha tu mesti sentiasa dalam hati Atu yang dia kata bila Allah Taala jadikan dia sebagai penterjemah Islam dan tak diterima iman dalam hati seseorang tu walaupun iman ni dalam hati tapi tak terima dalam hati melainkan dengan sebut la ilaha illallah satu perintah Rasulullah qulu la ilaha illallah tuflihu you must say this word la ilaha illallah then only you be success bunyi yang putih itu sikit lah kan qulu la ilaha illallah tuflihu syarat untuk dapat falah sebut say this word kalau ikut apa dalam hati? Ha, memanglah apa dalam hati tapi Ini penerima Dan takkan tak ada sedikit pun Perasaan nak sebut di mulut Sikitlah kasar sikit bahasa tu kan Ada orang kata-kata kata, yang pentingnya Allah Ta'ala di hati Ingat saya sebut Kepala otak kau oh, hmm, bahasa kasar sikit lah Memanglah penting dalam hati tu Zuhir tak payah lah Oh yang penting hati kita betul Waktu syariah tak perlu betul lah Waktu pakai apa hati betul tu tanya bagil, gitu. Apa maksud saya tanya apa gelo? Syariat Zuhir tak payah. Tak payah mengaji, tak payah baca Quran, tak payah zikir. Tak payah buka madrasah. Contoh lah, Contohlah kan. Ha, tak payah mengaji, tajwid, nahwu, sorof, contoh balaghah. Takkan tak payah belajar. Yang, yang penting yang dalam hati. Yang dalam hati itu boleh main mana? Apa sebab dia? Ha, nak sebut tentu lah. Kita diajar. Wala apa-apa dalam hati. Mulut ni siapa? Penterjemah. Pendetail apa dalam hati ni. Zuhir ni. Kau tengok. Kalau hati dah suka, semua akan susun mengikut kehendak dia. Hadzahi ni. Ya? Tangan, kaki, anak, isteri, ni rumah, tempat tinggal, madrasah, uh, oh, keliling ni. Tengok orang main mengucut, dengar bunyi mengucut, tak sedar hati ah, ya? pum, macam ni. Macam penting hati kita betul lah. You know? Eh bukan. Ni apa ni? Raya Hindu ke? Tahun baru je bunyi Bunyi Aidilfitri. Tak kembali pada fitrah pun. Bahkan macam macam syaitan get free. Hmm. Ha ha ha. Ha. Pung ha. ha. pung. Kebung ai. Ni pawali je selalu dengar ni. Edit Fitri pun serupa je. Ha sikit saya boleh tiak sikitlah tu kan. Saya nak cerita apa? La ilaha illallah iman dalam hati. Ni zahir macam mana yang tu perterjemahan Islam. Itu terjemahan iman. Macam tu. Eh? Ha? Macam tu menjelaskan bahawa itu kejayaan kau dalam bulan Ramadan. Ha, membebel membebel sikit lah saya. Ha. Kalau ada kenuri kenara pun, pergi seronok ke? Ha, ada benda mungkin seronok lah jumpa kawan keluarga kan, lama tak jumpa. Tapi tengok, seronok dah apa yang kita tengok kawan keluarga kita yang ada di keliling tu. Sorry sikit, kasar sikit. Saya sebut ya. Seronok ke tengok? Tengok, yang ni pun rambut pacak gitu. Color, orange, merah ada. Allah Allah. Waktu semayang tak ada peduli pun Kenuri orang azan macam tak dengar azan Kalau kita hari Jumaat kenuri kata lah gitu. Kita kenuri tak apalah Kita pun musafir hari kami Jumaat kita tak payah semayang lah Pun tak apa lah Boleh jamak boleh kosar Ada ruhsah gitu Kita tengok semua orang ni musafir ke? <laughs> Ada orang tak musafir pun tengok macam, macam musafir je Eh tuan-tuan saya tak tahu saya pergi ke Kenuri kan saya, buat tu kan tak ada berapa hari tu saya kat Kenuri lah bukan dekat-dekat lah tu sampai kayangan tu saya sampai jumpa <gupakan> kawan kerabat tau kawan lain pun dia kata Allah macam ni macam ni macam ni kata macam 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 yang tu yang lelaki ya? yang perempuan ya? tengok pakaian macam ni orang pakai pula Allah yang okey okey lah ya? ada yang KO juga Allah macam mana nak buat ni eh, dalam hati rasa kawan-kawan itu yang tak ada kena mengena dengan kita ni anak cucu oh, sorry sikit sebut gitu <laughs> macam mana tengok anak ni jaga lah semayang ni macam mana duk sibuk dengan handset ke dengan game ke apa macam mana ni tengok ni, ni takkan yang tu seronok dengan kau dan kita nak paksa dia orang nak buat macam kita satu hal paksa tu memang bukan kita kita paksa Tapi macam mana nak jelas dengan kat dia nak bagi kat tahu kat dia apa yang telah kita faham la ilaha illallah ni macam mana nak bagi dia faham tu takkan seronok weh body language macam mana tak boleh, tak boleh seronok ya. Eh, kalau boleh balik cepatlah. Cepat, Duduk sini satgi aku yang balik sekali. Pasal dia orang kut tak faham, aku tahu. Aku cakap seorang-seorang satgi dah dia orang cop aku gila pula. muka oh, senang. Oh. Tapi jangan tak tahu hati memang tak boleh seronok. Ridha bil kufri kufrun, ridha bil maksiati maksiatun. Maksiat tu zahir mu maksiat batin mu maksiat oh. Macam mana nak hidup dengan patuh syariat tu? Batin mu patuh syariat, zahir mu patuh syariat. Kalau duk faham batin dan jadi betul syariat tunggal langang itu zindik. Wa may yatasawwaf wa lam yatafaqah faqad tazandaq. Kata Imam Malik rahmatullah alaih. Siapa yang konon batin dia, oh konon zikrullah lah apa lah. Tapi zahir rosak, tak ikut langsung syariat, zindik. Konon baik hati yang penting hati kita betul, hampa tak sampai martabat lagi kami dah sampai makam hakiki. Kepala otak Rambut pun macam tu raya ha, Nak rampas sampai hakiki lah Sikit basah-basah itu kasar sikit Hak, hak Zohir pula ni Oh syariat Wamai yatafa wa yatafak Wamai yatafakah Walam wa yatasawaf Tengok syariat Zohir Macam bagus Tapi Hati lalai Fakat tafasak Pasik pula Mutu macam mana nak sebut dia Wamai Wamai yatasawaf Wamai yatafakah Fakat tahakak eh, Siapa-siapa yang batin ni betul zahir ni betul maksudnya tasawuf pun ada fiqh pun ada tahakkuk inilah tahqiq jadi atas kita sebut ni iman dalam hati itu oh macam mana nak terima iman tak diterima iman melainkan kena sebut la ilaha illallah tu yang Allah Taala berperintah nisbah yakin fa'lam fa lam annahu la ilaha illallah yakin Allah ilaha illallah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajar macam mana Qulu la ilallah Dah yakin apa tu buat apa? Sebut You must say disebut La ilah ilallah Tuflihu Then only you success Bahkan ada orang sebut La ilah ilallah Kan? Jangan Quran kata Qalatil Arabu amanna Kullam tu'minu Walakin kulu aslamna Di kalangan orang yang beriman ni Zaman Rasulullah ni Sahabat-sahabat ni satu hal ada orang Arab Badui baru saja masuk Islam, baru saja kena Islam. Dia terus kata apa? Kami beriman dengan ya Rasulullah. Qalu qalatil arabu amanna. Kami iman. Iman ni pun dalam hati. Sepatutnya apa? Kami Islam. Masa Islam ni zahir syariat. Kami mengucap la ilaha illallah ni kami Islam, kami iman. Iman bukan cerita di mulut. Ikhlas bukan cerita di mulut. Yakin bukan cerita di mulut yakin, iman, ikhlas ni duduklah hati ha. yang duduk di mulut ni apa? Islam kami semayang, kami puasa kami zikir kami selawat, ni mulut mulut, kami cinta kami kasih, itu dalam hati itu dalam hati, jadi ada di kalangan orang Arab Badui ni, dia kata amanah ah, bila mengaku ke Rasulullah sedang baru je masuk Islam dia dah sebut kami beriman Eh iman ni benar hati Yang kau sebut lah ilah Allah tu Kami Islam Oh betul Bukan kami iman ha, Datang Jibril tahu kepada Allah Kul lam tuk minu. Kamu belum iman lagi Walakin kulu aslamna Tapi kalau kamu nak ungkap di mulut Katalah kami dah Islam Apa maksudnya Patuh Zohir syariat Sebut la ilah Allah Di mulut kami dah buat Kami dah Islam kami dah serah diri ikutmu ya Rasulullah Tapi hati macam mana? Hati kena belajar lain, kena semak lain Kena terbiah lain, kena latihan lain Apa lagi saya sebut? Ha. Kena ada Riadah lain untuk macam mana Supaya hati ini boleh dapat Hadir ke Allah Ta'ala Mesti ada ilmu yang kena hadam Ada disiplin-disiplin Pengetahuan yang kena ambil Ada latihan yang kena buat Supaya macam mana supaya hati ini hadir dengan Allah Taala sentiasa boleh kasih dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dia mesti ada latihan ada ilmu apa yang nak sebut eh kan? uh, ada uh, dalil hujah alasan itu yang antara kitab kita belajar tu ada rumusan ada sifat ada istilah ini apa uluhiyah ni istighna ni iftiqar istighna angku lima sibah iftiqar kullu ma ilahi kullu ma ada apa dia sifat nafsiyah salbiah Mani, mana nabiah, apa dia Nak cerita ada istilah yang kena belajar ah, istilah, Ada istilah, kena ilmu kena belajar Baru nak dapat yakin Itu pun soal yakin ke ah, Sebelum nak cerita yakin, cerita ilmu dulu dah Kalau dah cerita yakin pun, kau yakin apa Ada yakin tapi nak urai yang tak boleh Hei, Kau yakin apa, yakin bodoh gitu je Yakinlah Allah Yakin apa, yakin Allah Apa yang kau yakin Allah apa huraian kau nak boleh beri yang sepatutnya yang ni sekurang-kurang information yang atas kata detail yang kau kena faham dan kau kena faham apa yang kau kena faham dah ada sepadan yang ni kau tak boleh cerita yang ni boleh cerita apa dia tak ada ilmu macam mana kau nak faham iman betul-betul tu yang kalau mengaku iman nanti zat iman ni dalam hati yang tu kau kena belajar ada disiplin ilmu yang perlu dipelajari mulut apa aslamna kami islam jadi la ilaha illallah tu yang siapa mengucap la ilaha illallah Islam ke Iman faham la ilaha illallah ni rukun Islam ke rukun Iman tak faham tu. tanya soalan. orang budak-budak tu soalan eh. <laughs> tadika la ilaha illallah ni rukun Islam rukun Iman rukun Islam itu apa kaitan dengan Iman dia syarat Iman Iman dalam hati takkan boleh terima melainkan La ilaha illallah. Ada rukun syarat pula. Allah oh, panjang pula cerita. Dengarlah saya sebut tu. La ilaha ni rukun iman. Tapi sorry ya, eh, apa saya sebut melaluk ni. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah ni rukun Islam. Apa kaitan dengan iman? Dia adalah syarat iman. Dia translator iman dalam hati. Iman dengan Allah, Rasul, Nabi, malaikat, kitab yang Allah Ta'ala turunkan hari kiamat kodok kodar rukun iman yang enam tu dalam hati mesti baru sah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah jadi macam mana nak dapat iman ada benda banyak kena pelajari hmm. ada latihan yang perlu diikuti ada tarbiah yang perlu ditaati ada riadah yang perlu diamali kalau tidak mustahil untuk boleh dapat beri atau jalan adi kan? ada juga yang dapat dengan anugerahi yang tu iman wahbi saya pernah sebut saya tu dengan istilah tu saya sebut ni apa dia yang ni ialah iman kasbi yang kita kena usaha pasal Allah Ta'ala perintahkan kita dah beriman ya yu'al amanu aminu billahi wa rasuli wa beriman dah beriman pun Allah Ta'ala kata aminu billahi wa rasulih. berimanlah kamu dengan Allah Ta'ala nak beriman apa pula kata ulama tafsir wahai orang yang beriman iman taklidi iman iman hanya zahiri iman yang lisani aminu billah berimanlah kamu dengan Allah iman yang hakiki iman yang tahqiqi iman yang qalbi iman yang arifi iman dengan kena faham itu dah Islam dengan keturunan tak cukup dia mesti Islam dengan pengetahuan Hmm. Arti yang dia kata Allah Subhanahu Wa Taala sebut la ilaha illallah ni diterjemah apa dalam hati. Jadi bila dia zahirkan la ilaha illallah ni Islam. Yang dalam hati itu iman. Tak diterima iman lagi mengucap. Jadi nak sebut apa? Batin tak boleh terima betul, takkan boleh dibenarkan batin ni melainkan mesti penzahiran zahir adalah betul. Engkau kata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tengok rupa tak rupa orang Islam pun. jangan rupa Yahudi ya. Sorry, kasar sikitlah kan. Ha, betul ya. nah, sebab apa? Lah. Tapi nak kapi orang itu ada disiplin belajar kan? sampai mulut ni keluar ungkapan kapi nak kata apa? Kapi kapi lah. Takkan orang Islam, orang kapi nak kata Islam? Hmm. Ciket dengan bahasa ini ada orang kata kasar sebut mengkapi mengkapi orang. Orang yang Islam dikatakan kafir memang salah. Orang orang kafir dikatakan Islam pun salah juga. Betul? Saya sebut. Kan? Orang Islam kata kafir salah. Orang kafir kata Islam betul? Salah juga. Boleh jadi dia akan jadi Islam, boleh jadi sekarang ni apa? Hukumlah apa yang ada sekarang. Nak cerita apa? Tak nak kata kafir, tak boleh kafir jelah kan. Tapi kalau perkataan ni memang perkataan kafir, perkataan ni kota murtad, takkan nak kata Islam lagi. Ha, cuma kita punya disiplin belajar, hukum nak bagi hukum dia kafir tak kafir ke bagi keputusan itu kerajaan, pemerintah, hakim. Ni apa? Saya sebagai ikhbarul ilmi ya, cerita ilmu, pengetahuan, disiplin, kayu ukur, parameter macam ni, macam ni, sepadan, taris, guideline macam mana-macam mana. Itu je. Yang ni murtad, ni tak murtad, ni murtad, tak murtad, yang ni murtad, tak murtad. Yang ni Islam, ni iman. Ha ni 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 sepadan. Yang ni yakin, yang ni tak yakin, yang ni betul, yang ni salah. Yang ni sesat, yang ni tak sesat. Kita bagi panduannya. Jangan tak tahu ada orang panas oh. Heh. Sikit nak sebut macam mana? Kapi ke orang Islam salah. Kapi memang ni kalau memang saja-saja tuduh kapi salah lah. Tapi kalau orang yang memang dah ternyata pada dia perbuatan ni kapi. Tapi kita tak kapi kan orang yang kapi. Kita yang kapi. Begitu juga di sebaliknya orang yang tak jatuh kafir. Kita kata dia Islam. Kafir kan? Islam kan orang kafir. Maksudnya orang yang kafir patutnya kita kata kafir tapi dia kata Islam. Sebab tak kong kita kata apa? Tak boleh kata dia kafir. Pasal satu hari nanti dia Islam. Eh, yang ni bukan dalam ajaran agama kita tau. Ya eh. Meng Kan? Mengkapirkan orang yang memang kapir itu satu kewajipan mengatakan orang Islam sebagai Islam tu pun adalah satu kewajipan macam mana disiplin tak boleh kata orang yang Islam tu kapi orang kapi itu Islam boleh faham kata apa ha. soalan tu juga kalau orang kata apa boleh kata orang bodoh dah bodoh kata bodoh lah takkan nak kata pandai orang pandai kata pandai macam mana orang lelaki lelaki perempuan Bukan perempuan ke? Satu hari nanti hilang, nanti tidak. Eh, sekarang status apa? Itulah kena kita tahu. Yang panjang saya surai tu lagi kan? Macam lah tak? Orang kapi boleh kata, tak boleh kata kapi dia, satu hari dia akan silam. Oh tu kau pun tak boleh kata silam lah, satu hari nanti kau akan jadi kapi. Saya nak ajar apa ni? Saya nak kata masalah tu lah, masalah nak cakap, nak boleh buat tu eh. Satu, dalam Quran ada cerita bodoh, ada cerita. Ada cerita kafir, ada cerita. Ada cerita Islam, ada. Ada cerita munafik, ada. Jadi semua masing-masing ada ciri dan uh, kepribadiannya. Semua dah dijelaskan dia dibongkar satu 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 dalam Quran. Tengoklah ciri apa yang ada kat kita. Ciri munafik. Ada. Cakap bohong. Cakap bohong menipu selalu satu. Mulut Allahu Akbar tapi tak rasa pun Allah hebat. Bohong juga. Hmm. Kata Muhammad Rasulullah, utusan Allah, tak rasa macam utusan pun, tengok tak rasa macam Nabi Rasul pun Tengok macam artis pula Nabi Rasul, macam pemain bola pula Nabi Rasul Kata Muhammad Rasulullah, baik Ronaldo Rasulullah, sikitlah pasal itu Baik nama penyanyi Rasulullah, tu saya katalah Muhammad Rasulullah Tapi sebut Muhammad Rasulullah, penipu lagi mak. Sebut Islam agama yang benar, dok main meracun apa, Islam tak ajar main meracun Memang apa? Ini membazir. Ini syaitan ini. Kata Islam. Sekali-sekala. Hey. Islam ajar ke sekali-sekala? Sekali-sekala. -sekali. Dua kali bala. Hmm, jangan. Jangan. Jangan kau tak belajar syariat. Hmm. Nak cerita apa tu? Nak cerita hubungan sikit lah antara Islam iman. Detail. Oh, kena mengaji lagi lah. Macam mana pun teras mesti faham. Hati yang dia nak sebut. Tak diterima iman dalam hati melainkan ah ha, you must say with your tongue kan with your mouth apa dia la ilaha illallah muhammad rasulullah siap baru selesai apa dalam hati takkan tak rasa apa-apa pun itu dalam hati nisbah bercakap takkan tak datang rasa perasaan apa-apa pun nak hadir main mengaji baca kitab takkan tak ada apa-apa perasaan pun tak dengar buka dengar youtube menatap misalnya lah kan takkan ni duduk dengar main bola main game apa lah, ni iman lah sikit kasar sikit sebut-sebut macam tu tujuan untuk wah sabah hmm yang tu yang dia kata kalau orang yang dah faham macam ni yang jadi nak sebut di atas ringkasnya dia ni dan apa makna yang ada pada dia kalau faham betul ada iman tak boleh selesai melainkan Ha, ungkap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Jadi perjalanan faham ada dua tu. Zahir punya perjalanan Wada ada, batin punya perjalanan Wada ada. Mesti dua-dua betul, dua-dua sahih. Zahir betul nampak taat macam orang soleh, batin tak kenal siapa yang sepatutnya kenal, pasti. Pasti. Kalau batin nak kata konon kena, Wah oh, makrifat dengan Allah perjalanan syariat tu langgang. Semayam boleh tak? Ha ni, zindik. Lagi betul ya? Lagi betul. Ha tu yang dia kata, dah faham kata berkanda ni betul apa, mahal ni la ilallah ni. Ha tu dia kata, fa'alal aqil an yuksira min zikriha mustahdiran limah tawas alaihi min aqaidil al iman hatta tam tazija ma'a ma'naha bilahmihi wa damihi fa innahu yura laha min al asrari wal ajaibi Allah taala ma la yadkhulu tahta hadrin maka orang yang berakal tidaklah memperbanyakkan pada menyebutkannya dalam keadaan menghadirkan hati bagi apa yang dikandunginya daripada segala akidah keimanan sehingga maknanya itu bercampur bau bersama dengannya bersama dengan daging dan darahnya maka dia diperlihatkan baginya daripada segala rahsia dan keadaan jika dikehendaki Allah Taala apa yang tiada terhitung baik dia nak sebut sikit apa yang sepatutnya akan berlaku bagi siapa yang faham perjalanan Islam ni berkaitan zahir batin iman dalam hati dan Islam yang diterjemahkan dengan kalimah la ilaha illallah muhammadur rasulullah ni maka orang yang berakal kata dia orang berakal hendaklah memperbanyakkan pada menyebutnya menyebut la ilaha illallah ni jadi bila sebut bukan dalam hati. Sebut apa? Di mulut. Sebut di mulut. Sebut di mulut. Satu kita diajar ada baca Quran, ada zikir jahar, ada, ada. Zikir hati lain. Tak semestinya ada zikir hati, tak ada zikir jehri. Tu. Sedikit bahasa itulah. Zikir sirri, zikir hati ada, takkan tak ada sikit pun zikir jahri, jahar. Boleh faham saya sebut apa? takkan zikir batin saja zikir jahar tak ada zikir pun boleh faham saya sebut sayang bini dalam hati takkan tak pernah sebut pun ayang intan payung, contohlah kan ling-ling awak nak komen takkan tak ada takkan dalam hati cinta tapi nah, mana masa hari baik-baik itu bahasa sayang ke eh sayang dalam hati kau mana tahu dalam hati aku macam nak cakap apa? Buahkan bahasa saya sikit Pulau tak kau kan? <laughs> tak kau Kalau dalam hati ni sayang Kalau tak bunyi bahasa gitu wey. Kalau panggil pun uh, Ayah buat eh Eh what's Dia, dia ada tak kan? Dalam hati ada Ada something sesuatu Anak pun kalau sayang macam mana? Lain Kalau yang tak sayang Hei bangkit Oh suruh bangun Bangunlah kau tiga tak bangkit petang punya tu lagi. Apa jadi kau? Takkan. Ha, takkan. Mestilah marah kan. Pasal apa? Syariah tak jaga. Hmm. Dia mengadap tu je. Quran tak baca pun. Baca Quran tak? Oh, juga dah habis ni. Uh, sikitlah lah kan. Ya. Ha, takkan tak ada apa-apa perasaan. Kau buat bodoh je. Ya? Saya nak cerita apa ni? Ya? Nak cerita tentang dia kata orang berakai banyakkan sebutan sebut dia jadi dia nak ajar apa yang ni proses iman dalam hati dah ada belajar pun dah kenai dah faham syariat zuhir ada hak batin nak kena hidupkan orang berakai lah macam mana ha, tak dapat tidak kata dia perbanyakkan sebut la ilaha illallah ni Ajar apa? Ajar sebut Zohir dulu Dalam keadaan menghadirkan hati Bagi segala apa yang dikandungi Daripada segala keakaidul iman Kita dah belajar pun Sekali lalu sebut macam mana Pertama dia sebut formula apa? Kena banyak zikir Dan zikir ni dia ajar zikir apa dulu? Atas saya ngaji tu tunggu sebut zikir jahri Zikir jahar dulu Ha, subuh zikir, zuhar, zuhur, zikir, asar, zikir, siapa? tiba-tiba nak zikir dalam hati takut tak boleh buat itu je memang sepatutnya bagi dapat dalam hati tapi latih mulut dulu lah latih mulut dulu Quran kalau boleh tak baca di mulut dalam hati ni sambil duduk 30 10 juzuk eh banyak sangat kan eh. sambil duduk 5 juzuk banyak sangat sambil duduk boleh 1 juzuk boleh tak siapa boleh buat Siapa boleh buat? Tak boleh buat. Dah apa dah pun kena baca kat di mulut kan. Ha. Siapa yang boleh buat tak baca di mulut tapi dalam hati boleh? Siapa? Siapa? Orang oh, yang sangat pakar. Orang dah pakar pun baca di mulut lagi weh. Imam Syafi'i satu hari sekali khatam Quran. Hmm. Uh, Kata dalam hati ke? Tidak. tak? batu satu Oh, satu. satu satu dalam hati macam mana itu kau belajar macam mana dengan sebut zahir hati hadir tapi latihan untuk hadir hati apa zahir jahar jahar dulu nak sebut dalam hati baca auzubillah bismillah baca tak betul bismillahirrahmanirrahim macam ni macam ni ahli Quran. Bismillah pun tak betul. Fatihah hujah tak? Alhamdulillah. Amin. Macam ni ahli Quran. Ahli Quran steady ya. Lah. Latihan zuhir. Eh. Batin satu hal. Tapi macam mana batin nak mantap macam mana? Zuhir tu kau betul kan dulu. Dan latihan nak betul kan batin macam mana? Macam mana? Betul kan? Betul kan Zohir? Zohir ni dengan latihan atas kita bicara jalan kasbi ni Betul kan perjalanan Zuhir? Ha, InsyaAllah hati hadir. Bersama tu hati hadir. Ini asal dia sebut. Sebutkan banyak kan zikir dengan menghadir hati. Hati hadir. Apa yang dikandungi pada kalimah la ilaha ilallah ni. Jadi antara yang kita dah diajar, apa dia? Hadirkan makna uluhiyah tu. La ilaha ilallah. Bahasa pendek ilah ni apa? Ha, yang dia sebut. Apa makna uluhiyah ni? La mustaghni an kulli ma siwa wa mustaqiran ila kullu illallah. Ha, bukan hadirkan tiada Tuhan melainkan Allah. Tiada Tuhan melainkan Allah. Nah, bukan hadirkan terjemah, tapi hadirkan, hadirkan. Hadirkan. Hadirkan makna. Ha, you faham itu. Bukan hadirkan terjemah, tiada Tuhan melainkan Allah. Tiada Tuhan melainkan Allah. Tiada Tuhan melainkan. No. Dengan saya sebut sepanjang saya hidup mengaji, tak ada tok guru saya ajar macam tu. Tiada Tuhan melainkan Allah. Tiada Tuhan melainkan Allah. No, no. No. Itu bukan dihadirkan dalam hati. Tiada Tuhan melainkan Allah. Tiada Tuhan melainkan Allah. No, no, no. Bukan, no, no. Saya sebut banyak kali ada. Bukan la ilaha illallah tiada Tuhan melainkan Allah. Tiada Tuhan melainkan Allah. No. Tapi hadirkan agak Apa? Ah ha, untuk latihan. Itu yang ilmu tu kena ambil. Istilah kena ambil faham. Apa dia? La ilaha illallah ilah la mustah la mustaghni an kulli ma siwa wa mustaqirun ilaihi kullu ma adahu illallah. Tak bisa dengar pun bodoh, tak bisa mengaji mana nak dengar hadirkan maksud yang sepatutnya dia kedaki tu apa dia tiada berhajat pada sesuatu kepadanya uh, tiada berhajat pada sesuatu dan semua makhluk pasti berhajat kepadanya melainkan Allah yang ni ialah makna zahir yang dihadirkan first step first level saya belajar dulu tu tunggu tu, tu. ni first level untuk bagi belajar hadir di hati mesti kau kena faham la ilaha illallah tu makna yang kau ambil faham tu bukan makna tuhan bodoh tu tuhan bodoh Tuhan bodoh tu maksudnya Faham Tuhan Jadi Tuhan Jadi Tuhan Jadi Tuhan, Tuhan Faham Tuhan ni sembah saja Oh bukan faham macam tu Bukan macam faham macam tu Yang tu kalau faham sampai tua macam tu Sampai tua lah kau Tak faham Apa maksud la ilah ilallah Yang tu kau tak boleh faham Makan nasi tu kau kena hadir Allah yang baik kenyang Makan nasi yang kenyang Kau ambil faham mana tu Kau tiada Tuhan malingkan Allah Kau tak boleh faham macam tu Kau tak boleh faham macam tu Sampai tua tak faham sebab apa Kau tak faham apa maksud la la ilah illallah tu? Nak faham uluhiyah tu. Lah. Yang kata apa? La ilah apa ni ilah tu? Allah tak hajat pada satu, semua makhluk berhajat pada dia. Ha, Hasan nak sebut, tiadalah yang berhajat, sorry. Tiadalah yang tak hajat pada satu. Semua makhluk berhajat pada dia. Melainkan siapa yang macam tu? Allah. Jadi, ni apa apa? Allah ni ni tak hajat pada satu. Nak bagi faham sampai macam tu. Makhluk ni bila-bila pun berhajat pada Allah Taala. Kita apa Nasib apa? duit apa atau benda apa ha, yang tu lah nak bagi faham itu aku makan nasi aku ajak dia nasi tak aku ajak ke Allah nasi dia laluan untuk bayi kenyang Allah jadikan nasi tu pun dia bagi makan macam mana hulu washarabu walatus ripu jangan melampau tiada waktu kena puasa je tak puasa wajib puasa sunat hmm. tak ada pun kau break lah isilah satu per tiga makanan satu per tiga minuman satu per tiga udara baru kau boleh sihat kalau kau isi penuh ai minyak hitam pun kalau boleh 6 liter kau isi 10 liter mterib jalan dia macam nak rope eh. kalau minyak petrol tak apa 100 liter isi 100 liter minyak petrol tak apa minyak hitam tak boleh tak faham surah apa saya nak sebut ni jadi engkau kena apa hadirkan latihan nak sebut hadir hadirkan makna tu apa hadikan la mustagniya an kulli ma siwahu muftakiran ilahi kullu ma illallah bahasa mudahnya nak tentu tak saya dengar dengar kau nak buat tak buat punya pasal tapi saya nak cerita tanggungjawab saya nak cerita ha ni eh. hadirkan tu hadirkan ni atas dasar mesti hadirkan makna uluhiyah la apa dia la mustagniya an kulli ma tidaklah yang tak hajat pada sesuatu satu ciri pertama dan tiadalah yang semua makhluk berhajat kepadanya melainkan Allah Siap. jadi apa ciri yang ada pada istighna angku siwahu, dan apa ciri yang ada pada Allah Ta'ala yang semua iftiqar muftaqirun ilaihi kullu ma'adahu yang semua makhluk mesti berhajat pada Allah Ta'ala itu yang kita dah belajar dalam istighna ada sebelas dalam iftiqar ada sembilan daripada dua puluh tu dan ada satu lazim boleh ambil faham daripada la ilaha illallah ni apa dia Allah tak wajib di atas nak buat makhluk tak wajib atas dia buat makhluk dan makhluk tak boleh beri dengan sendirinya ha, so sekurang-kurang makna apa dia la ilaha illallah sebut la ilaha illallah la wujud illallah la wujud apa wujud hakiki wujud kidam wujud bakak hanya Allah wujud yang qaim bin afsih, yang tak ajak pada satu hanya Allah la ilaha illallah tu yang atau umum makna tidak ada yang hajat astagfirullah tiada yang kaya pada setiap satu tiadalah yang setiap satu mesti berhajat pada dia melainkan hanya Allah dua kriteria ni besar perincian dia satu-satu la wujud illallah la baqa illallah la kidam illallah la baqa illallah la qaim min nafsi illallah <coughs> la wahid illallah wahid bazat sifat kuah A fa'a a, la kudrat ilallah la iradat ilallah la ilmu ilallah la hayat ilallah la sama ilallah la basar ilallah la kalam ilallah la kaunuhu qadiran muridan aliman hayyan samian basiran mutakalliman ilallah ada pelajaran saya dah hajar takkan saya nak ulang balik ha tu yang kata ringkas tak padat <tuh> tak ha hadir dah pula tu atau umum mana macam ni sekarang kita ada masalah apa tak rasa pun Allah Ta'ala ada. Dia rasa aku ada. Dia rasa duit ada, anak saudara ada, saudara mara ada. Aku ada, langit ada, bumi ada. Tak rasa pun lagi. Tak hadir pun Allah Ta'ala ada. Engkau hadir kan, tak usah semal, lainlah. Memang hadir makna umum, lamustarani al bahu Tak adalah yang tak hajat pada sesuatu. Satu. Yang semua makhluk pula berhajat pada dia. Melainkan Allah. Apa yang semua makhluk boleh berhajat pada Allah ni Apa ciri besar dia Dia wujud Dia hakiki wujud Zati wujud Wajib wujud Aku mungkin wujud Yang tu pun kau tak faham lagi Tiada zikir kau Melainkan satu je La ilaha illallah La wujud illallah Kau sampai kau boleh isbatkan wujud oh, Allah Ta'ala dulu Kau tak rasa Allah wujud Kau tak rasa kau wujud Kau tak rasa makhluk wujud Tak rasa Allah Ta'ala wujud Tiada hadir dalam hati kau Melainkan hanya La wujud illallah La ilaha illallah. La ilaha illallah. Atas sebut apa yang saya sebut ni kan. Lepas siapa nak rasa wujud Allah pun belum lagi. Dan nah, wujud ni bukan sebut Allah wujud, Allah wujud, Allah wujud. Tak. Kau kena sedar aku ni wujud Allah. Allah wujudkan aku. Bila Allah cuma jangan faham bodohnya ni. Allah wujudkan aku lepas tu habis dah, selesai. Oi, every single second Allah Taala dalam dalam keadaan sentiasa mengekalkan wujud kita satu kita wujud. Ada pelajaran dah belajar apa ni? Kan? Macam mana kalau bandingkan dengan ribu tunggu buat misal tu, elektrik pasal siapa dok menyala? Hmm? Swiss sekali petik je ke? Memang petik Swiss sekali. Tapi apa siapa boleh terus menyala? Pasal the electricity is continuously flow. Then only The lamp Bukan blow lagi Meletup pula ha? The lamp The light Flow ha, Pasal tu lampu terus menjala apa? Elektrik terus mengalir Boleh? Faham? Ni pasal apa boleh ada? Pasal apa boleh hidup? Allah bagi hidup Betul lah Lagi sampai apa? Sampai faham apa? Tak ada aku boleh hidup ni Allah yang hidupkan aku Ya Allah saya ngaji Urdu bahasa tok-tok guru apa? Unka <lothtaking> ana mera hayat <liershalf> unka jana mera mayat. unka. Ya Allah kalau engkau bersama aku aku hidup, kalau engkau tak bersama dengan aku aku mati ya. Tu Allah mere saat he. Apa dia Allah sentiasa bersama dengan aku. Siapa? Dia sentiasa ada dengan aku. Satu aku ada ni. La ilaha illallah. La ilaha illallah La ilaha illallah Hadiah itu dulu Wujud dulu Bagi hadiah Allah wujud dulu Allah yang ada dengan aku Allah yang bagi hidup aku Allah yang bagi Bagi apa? Kudrat kat aku La haula wa la quwata illa billah Tak ada kedegat kat aku Boleh angkat kaki Boleh mata Boleh melihat telinga Boleh mendengar mulut Boleh bercakap Takkan ada boleh matahari keluarkan ke cahaya La ilaha illallah Wujud Allah yang wujudkan matahari Aku lalang buana semua ni La ilaha illallah sebutlah la ilallah tapi ah ha, mustahdiran limah tawassalihi kalau faham tu hadirkan apa yang dikandungi daripada segala akidah hui apa yang dikandungi oleh segala akidah ha, ha, akidah hati yang saya ngaji tu guru dia sebut nak hadirkan segala ni apa ambil yang ha, ringkaslah la mustaqni an ha, kulli ma siwahhu muhtakiran ilallahi kullu ma dahhu siapa saya boleh selaju gitu ah ha? saya punya latihan dulu punya tu latihan saya belajar dulu tutup gua Kala -kala dulu, dia je tu kalau arwah pak tu sebut tu mu ni kata muha ni dia sebut itulah bahasa hulu kan nak zikir kan la muluk la ilaha illallah hati je nak la mustaqni yang lewat la wa muftaqirun ilahi kulumah illallah sebut tu yang dia ajar zikir tu ajar pelan-pelan dulu Lama ya latifu ya kafi Subuh sila tu lah zikir dah ha. La ilaaha illallah Nak buat apa Banyak-banyak kan tu? Buat apa? Dia kata tiada Tuhan lain ke Allah Macam tu kan? Lah. Yang buat begitulah bodoh Oh bodoh sedap Bodoh sorry sorry Bahasa Lajak tu lah, saya geram dengan semua tu lah. Kau macam tu lah bodoh. <laughs> Bukan? La ilaha illallah. La la mustaghni an kulli ma siwa huwa mutakarrin ilayhi kullu ma adau illa Allah la mustaghni an kulli ma siwa huwa mutakarrin ilayhi kullu ma adau illa Allah ayul mawjud La mustaqni an kulli ma siwa huwa mutaqirun ila kulli ma Illallah. La ila la mustaqni an kulli ma siwa huwa mutaqirun ila kulli ma yumabud La mesti dengar ai eh. Ha ni saya nak ajak tu ah oi eh. Saya nak ajak tu eh. Ha la la mustaqni an kulli ma siwa mutaqirun ila kulli illallah mulut sebut la ilah tau tapi hadir kan hadir kan tiada yang kaya pada setiap satu yang semua makhluk pada setiap pada dia malingkan Allah illallah, illallah Allah azim la mustaghni an kulli ma siwa wa mutakarrani ilaihi kullu illallah la ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Oh lagi nak kena hari ada cepat tu Musa kena Allah Musa kena Allah La ilaha illallah Eh saya punya latihan dulu macam tu lah Saya tu ni Ha lepas dia ajar tu dia tengok ada performance apa ha nak hadis semua akan senang wei ha tu bit satu-satulah nak mula-mula tu baik apa? Isbatkan wujud dia dulu La ilaha illallah. Nak rasa Allah wajib wujud, aku harus wujud, mungkin wujud. Aku ni baru wujud. Wujud aku pun, aku fana wujud. Allah wujud, wajib wujud. Allah hakiki wujud. Allah zatil wujud. Allah kidamil wujud. Zatul kidam, zatul baqa. Allah qa'im bin nafsi. Aku qa'im billah La ilaha illallah. La wujud illallah. La ilaha illallah Sampai aku ni Allah yang wujudkan aku Allah yang wujudkan Matahari Allah yang wujudkan matahari Allah yang wujudkan pokok Allah yang wujudkan anak Allah yang wujudkan isteri Allah yang wujudkan alam Allah yang wujudkan sungai Allah yang wujudkan bumi Inilah kebesaran Allah Oh itu ke? Pergi tengok tempat cantik-cantik Oh lawa yang Oh cantiknya alam ni Ya Apa? Allah yang jadikan alam ni Boleh sebab wujud dia eh, dulu La ilaha illallah La wujud illallah Satu-satu lah -satu, eh? Kalau wujud Kalau katalah kita ni Duk rasa ikut aku lah Aku nak cakap apa Haa bagi sedar lagi La kalam illallah La sebut tu La ilaha illallah lah Tapi hadir kan Tiada boleh bercakap Mana kan Allah Ni boleh bercakap apa? Allah yang bagi aku boleh bercakap Betul nak cakap ikut cakap ke ni amanah dia bagi kita bercakap tak boleh aku nak bercakap malah kan dia beri lepas tu dia bagi kita sewenang-wenang ke nak bercakap bercakap hanya apa yang dibenarkan untuk bercakap jadilah orang yang aminullah jangan jadi khain jangan jadi pengkhianat mata boleh tengok siapa lagi melihat Allah lagi melihat lepas tu mata kita ke siapa bagi kita mata siapa bagi penglihatan La basar illallah La ilaha illallah Tiada lah melihat melainkan Allah Aku ni si buta Ni boleh melihat Dia bagi aku penglihatan Dari pelajaran dah belajar dah pun Waktu Dia bagi penglihatan Waktu ikut aku lah nak buat apa Tidak Mesti ikut pada Salah lah macam mana Ya Allah aku dah salah Aku dah lihat apa benda yang tak sepatutnya lihat Astagfirullahaladzim Astagfirullahaladzim Sudahlah salah. Ngaku lah salah Rabbana zalamna ampusana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin aku banyak zalim ya Allah Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kesira aku banyak zalim kan aku zalim banyaknya ya Allah wa la yaghfiruz dhunub illa anta tak ada siapa nak ampunkan dosa ni melainkan engkau sudahlah dosa banyak Ha tu boleh hadir hati. Hati yang dia kata kalau siapa yang zikir macam ni zikir kata dia perbanyakkan sebut kalimah ni hadirkan dalam hati apa yang terkandung pada kalimah akidah kalimah ni ha, nak sebut tera mana tera mana Tegur mana sehingga maknanya itu bercampur baur bersama dengan daging dan darah apa maksudnya sebati Sebut Allah ya macam mana? Sebut Allah padan lah. Allah. Apa dia? Allah ada. Aku ni tak ada. Ni ada. Allah yang bagi aku ada. Allah. Allah bagi aku ada. Allah bagi aku kedengar. Allah bagi aku melihat. Allah bagi aku mendengar. Sebut Allah ya cukup lah. Kulillah. Sebut ya Allah. Allah. Ha, tapi siapa yang boleh sebut Allah ni? Orang yang memang dah ada sesuatu dalam hati dikenal lah Allah Ta'ala siapa dalam hati pun dah ada dah dah kenal siapa Allah Ta'ala baru dia sebut Allah tu something there pasal he really recognize who is Allah Ta'ala kan kau putih sikit kan sampai kata dia bercampur baur bersama dengan daging dan darah itu istilah daging darah tu bukan ambil la like ilallah tu Baju dengan ayah minum ayah bukan maksud dia macam itulah ini bahasa kiasan lah bodoh Oh bahasa bodoh lagi Saya Terhadir take alert lah sikit Apa maksud dia? Mencampur dengan daging darah Maksudnya Macam kita lah sebut apa? Hari raya macam mana? Raya hmm. Contohlah hari ni Saya sebut apa? Jamuan raya macam mana? Jamuan raya Celik lah mata Celik mata ha, uh, Aku elok lah Fosa habis hari ni Habis lah Nak mari kalau dah habis hari ni kan Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu. Eh tak habis, ah, tak habis lagi Tak habis lagi, tak habis. Lagi. Tak habis. Saya tak habis lagi. Saya nak cerita apa ni? Sebut jemaah raya ya. Je. Oh. Kena nyebut tak? Ha. Oh. ada apa sate? Kami makan. Saya nak cerita apa ni? Sebut jemaah raya je, jatuh hati terus. Sedarah sedaging. Boleh faham kan? Eh? Sedarah sedaging jemaah raya, jemaah raya. Oh. Buka kata terus. Terbeliak aja mata. Sepatutnya sebut Allah macam mana? Allah. Terbeliak aja mata. Allah. Oh, Allah. Ada terbeliak aja mata sebut Allah? Ada. Lagi lain ada Allah. Ngantuk lagi ada. Saya tak sebut orang lain-lain. Saya sebut saya lah ni. Allah. Lemah lagi lah dia Betul tak? Belum dah dah sedarah sedagin ke belum? Ikhlas lah jawab kan. jadi munafik. Oh, sedar. Ikhlas jawab. darah daging lah ke? dah lagi lah Kita. Itu dah hari-hari zikir pun illallah. illallah. Cuma latihan tu ada yang sampai la ilaha ha, illallah la ilaha ha, illallah ada cara latihan masing-masing kau jangan persoal lah latihan bukan itu matlamat dan apa nak sebut ha? itu bukan matlamat nak pasti dah bodoh apa tak hadir kan sebut zikir pun lah kalau slow tambah slow kan <Sessizuk> <Sessizuk> ilaha illallah la hayal tak mana belajar pun tidak ha, kalau zikir kan lah, la ilaha eh, kena hebat lu tepuk lutut eh Allah kalau itu adalah kan sira kan tapi kau kena faham dia bodoh macam tu je tau bukan zikir bodoh macam tu je tau Dengar sikit, saya, saya ulang tiga empat kali. Bukan zikir bodoh macam tu je tau. Something there. Kau mesti berguru. Dan ada orang ajar kau macam mana kau nak bagi hadir dalam hati tu. Pelajaran kau mesti ikut. Kuliah kau mesti hadir. Ha, tarbiah, asuhan, kau mesti ada. Mesti bawah pimpinan guru. Bawa boleh kau zikir macam tu. Kalau tak boleh kau zikir biasa lah. Nak zikir. Allah. Hu. hu, Hu. Siapa kau latih tu? Siapa jurulatih? Tak ada jurulatih, nak ikut sesat eh. Nak berlatih silat pun boleh tak? Tak kena gaya kau sakit urat lagi Iya, <laughs> yeah, try tengok. Hmm. Buat yoga ke apa, mesti ada jurulatih kan. Eh. ada jurulatih, bodoh-bodoh pun -bodoh, masih ada jurulatih. Oh, tambah nak berlatih guling ha. cuba lompat, lompat lompat lagi-lagi-lagi lompat je. Pusing, macam mana? Try nak, tak patah tengkuk saja. Mesti berlatih bawah dulu sikit sikit sikit. saya sebut latihan, saya nak sebut latihan. Siapa latih kau? latihan mesti dapat guru dan guru mesti profesional, juru latih. Bahkan maha guru yang latih kita. Kalau tidak lagi kelang kabut. Ah, ha. ini jadi masalah kelang kabut ni apa? Berguru idak apa idak yang tu satu. kerana berguru orang bodoh kau tak faham kau jangan duk lah duk bagi komen kepada orang yang duk ada guru dah ada nama murid ni. Kau so, siapa? kau tak pernah duduk sini takkan kau nak komen kan saya buat misal apa kau tak pernah keluar jemaah tablik nak komen tablik apa mai keluar dulu ikut aku tiga hari macam nak open kau duduk dalam masjid macam nak open duduk masjid nak buat apa mari lah aku tengoklah lah nak tidur nak buat apa apa disiplin nak mesyuarat ha, lagi aku bagi semua majlis aku bagi kau bercakap nak komplain sangat <laughs> nak keluar nak pergi ziarah apa dia ada adab dia kau sebutlah aku nak dengar, dengar kau tak pernah keluar aku nak dengar bukan apa kau nak komplain sangat kami contoh contoh kan saja ke tablik tu pasal saya sebut kanang yang tu pun jadi sasaran juga kan? saya sebut tu saya bela sikit memang kita pun kan? kau nak mengaji pondok kau kena tahu lah pondok apa dia kau nak mengaji tarikat ke apa kau kena faham tarikat lah perjalanan dia macam mana engkau tak pernah masuk dalam tiba tiba kau nak komen tengok pada luar je nanti dulu kau mai masuk dulu Mari tengok dulu apa mana apa, apa kami cerita ni apa kami yang perjalanan ni apa yang kami doa ajar ni kau tak pernah dengar kau tak pernah faham macam mana kau nak faham mari duduk dengar dulu kuliah kau tak biasa dengar ngaji wirida komen kat luar je nanti dulu esok-esok jadi macam teroris tengok Islam memakai sokong banyak teroris nanti dulu mari duduk dulu dengan kami Tengok teroris, teroris, teroris. Ha. Esok punya saya menangis tak ketahuan tu. Ke. Kalau menangis sini tak apa, menangis akhirat tu. Ha, apa nak cerita sikit isu-isu tu lah kan. Ha, tu, uh, saya nak bela tu dengan kata ada latihan. Bu. Kalau tak ada latihan, ha, tu yang jadi haru biru. Ha, tu yang jadi isim-isim apa tu. Kan. Silat orang tak tentu kaya jadi isim. Yang silat hadzohir ni, tambah silat batin tu. Woi, konon Orang punya jin apa ekor belakang kau, hmm. Ambil pisau tengok Allah saja bagi mutarat dan manfaat huh. Yakin, ambil pisau Buat Tak apa, jin duduk ke hang. tak apa ha? Dan jangan siapa, cuba saya Tak apa oh. Tahu pun takut, dan jin tak tak Hari hari, putus hari Putus tangan ha. Jadi apa tu? Ha, lain bicara Ha, ya. Itu yang macam-macam benda kita dalam kerenah kehidupan ni. Ha, yang tersimpang jalan, sesat lah. Ha, itu masalah lah. Ha. Ha, itu yang dia kata, atas, atas kita nak sebut, kalau kau berduduk jalan betul pun, nak tak nak, suka tak suka, kau kena banyakkan zikir, hadirkan hati. Hati hadir. Banyakkan zikir, hati hadir. Ma'amak naha. Bukan terjemah. Itu bukan tiada Tuhan dengan Allah, jadi Tuhan dengan Allah, jadi Tuhan dengan Allah. Oh no, no, saya sebut banyak kali lah ya. tu ya. Baik, sampai sedarah sedang Sampai sebati. Sebut Allah, itu yang orang beriman macam mana? Iza zukir Allah wa jilas kulubuhum. Bizikrillah. Sebut Allah ya? Tatma'innul kulub. Oh, dia akan jadi gitu. Ha, kita belum lagi lah kan. sebut duit macam mana? Juta, satu bilion macam mana? Wow. Sebut Allah, <laughs> Macam tertanya-tanya pula Kenapa? Allah Patutnya sebut Allah lah Senang siapa? Kalau kita ada menteri kewangan Adik-adik kita <laughs> Menteri kewangan Ay, Sedara mara aku Ingat kau susah ya Susah apa? Sebut je nama dia Call lah ya. Hari melutut dia main aku Bagi bantuan Aku tak gaduh dah siapa? Siapa belakang aku aku tak tahu. Nampak je aku miskin tapi Ah, siapa belakang aku aku tak takut lah aku susah aku tak payah minta dia datang hmm, tak payah buka mulut dia marah pula aku tak buka mulut siapa? Dengar, siapa? saya dengar saya faham saya gaji untuk gua ajar gitu kan eh? Allah nak lah oh lagi lah lebih daripada menteri kewangan tapi kita tak rasa pun dia, dia kita bergantung dengan dia sebut Allah je mana kau apa rezeki Allah senang yang kau sebut Allah eh? habis tu nak sebut siapa lagi kau tak kenal Allah Ta'ala satu Kau sebut Allah Ta'ala tak jadi apa-apa Aku kalau kau sebut cukup dah Itu yang billah Cukup dengan Allah Ta'ala Syahidan Waqafa billahi wakilah Hasbuna Baru faham Allah is enough for me Allah is enough for us, us, us. Hasbuna Hasbi Allah Hasbuna Allah Maksudnya Allah is enough for me Allah merilih kafi Um hmm. Kita semua ni Allah merilih mereka <laughs> Allah untuk aku ni kaafi cukup dia boleh cukup aku memang dia saja pun cukup aku tak ada siapa cukupkan aku melainkan Allah tu hasbi Allah Allah cukup aku hasbi rabbi jalallah ah takut mulut dia sebut hati belum lagi latih hadir latih hadir latih hadir faham dengan apa, -apa makna okey sedikit janjian yang dia sebut pula apa dia fa innahu maka dia akan diperlihatkan baginya daripada segala rahsia dan keajaiban orang yang ada zikir macam ni dia akan dibuka pada dia rahsia dan keajaiban oh. bila zikir macam ni tapi mesti dengan macam ni lah cukup syarat ni dibukakan rahsia dan keajaiban ada kait sikit jika dikenaki oleh Allah insya Allah ada orang tak dapat rahsia bukan matlamat untuk dapat rahsia dan keajaiban Bahkan saya ngaji ada tunggu sebut macam ni. Apa rahsia dan keajaiban dia? Sentiasa berzikir. Cukuplah. Yang tu buat ajaib lah. Sebut Allah aja dia cukup. Tak payah ingat lain, tak ingat makan, tak ingat minum. Dapat zikir dia. dia duduk majlis di zikir dia. Aku seronok zikir lah. Orang ajak makan pun. Mak panggil lah. Dia tak, tak makan dengan ni. Puasa lah. Macam apa? Sedap baca Quran dengan zikir je. Eh kau tak bersahur pun tadi? Tak apa. Tak bersahur pun kenal. Boleh je puasa. Contoh, contoh. Kenapa? Baca Quran tu, oh. yang tak nak makan ke? Tak apa, sagi orang makan. Siapa? Ni tengah seronok baca ni. Tengah seronok baca. Siapa? Dia ada zauk baca. Baca Quran, zikir. Zikir pun apa? Panggil zikir ni masalah pula. Tengah zikir panggil. Alamak, potong steam lah. Potong steam, tengah zikir kan? <tol steam> tak faham potong steam. Tengah makan, anak panggil. Abah, adik, adik berak. Oh, Allah berak tabuh. Ha ni, motor steam lah, tengah makan sedap-sedap nak makan sakit pun, hmm, bantut lah. Tak faham potong steam. Zikir pun sama, duduk zikir-zikir ni. Allah, potong steam lah, baru je nak masuk hati. Saya eh, tu, panggil pula lah. Hmm. Okay. Kena tulis tu, don't disturb. <laughs> uh, tak dibenarkan mengganggu sehingga buku Pasal apa? Oh, tak tahu potong steam aku. Sorry saya sebut bahasa-bahasa gitulah kan. Ah, uh, kita punya maksud bukan nak dapatkan keajaiban tapi saya nak sebab apa antara keajaiban tu apa sonok zikir sonok aja Quran baca Quran pun tak sembang minta maaf ah, saya ada urusan minta maaf ah, apa tu ada urusan ni si. ni apa aku tak mau duduk dengan hamba aku duduk dengan apa aku sembah Hamba tak masuk sign line aku aku yang hamba masuk pasal masuk lain hang sorry ya aku nak tinggal aku ada kerja aku oh dia akan dapat seronok ni tu dah, ha, tu aib, ajaib, dia itu rahsia dia apa rahsia orang ha? boleh sampai baca Quran macam ni ha, fikir hati hadir kau kenal apa benda yang kau buat kau tahu apa urusan kau lah sana kan orang lain kau tak akan ambil peduli kan? apa ambil pot yang dia tak, tak peduli lah kan? siapa darhum fi haudihim ya lambun? apa, apa kelalaian yang ada oleh dia kita akan biar aku cakap apa tak mahu dengar Sorry ya, aku tinggalkan dulu. Dan sejauh mana akan dapat rahsia dan kajian ni? Tiada terhitung. Ha, semua sebanyak mana, setakat mana kita punya faham dan hadir hati. Lagi besar kita mengaji dan belajar dan faham, apa maksud yang sepatutnya dihadam, lagi besar rahsia yang kita kena dapat. Macam oh, tu lah. Atas kita sebut ni Apa rahsia mudahnya Hati mudah nak berzikir Cukuplah lah tuan hmm. Alam Yakni ni lazina amanu antakhsya'a kulubuhum li zikrillah hmm. Takkan tak ada hati dan perasaan orang yang ada beriman dengan Allah Ta'ala ni Nak lembut hati boleh zikr Allah Takkan tak ada Takkan tengok majlis zikir orang tu zikir La ilah ilah Uh best lah Aku nak duduk aku nak zikir sama Takkan tak pernah ada one. hmm. Baik, itu panjang tu dengan di lain lah. Wa billahi taufiqu la rabba ghairuhu wa la ma'budu nas'aluhu subhanahu wa ta'ala an yaj'alana wa ahibbatana indal mauti natiqin bi kalimati syahadati alimin biha dan taufik itu dengan Allah jua tiada tuhan selainnya dan tiada yang disembah selainnya kami memohon kepadanya Maha suci lah Allah Ta'ala Supaya dia menjadikan kami dan sekalian kekasih kami Dapat mengucapkan dengan dua kalimat syahadah dalam keadaan memahaminya Baik Ini dah tutup kitab dah ni Dah selesai apa benda dia bicara Balik apa dia Taufik ni Allah Saya dah terkurang cerita Mika dah dengar Aa, Atas kita lah nak terima Nak ambil Nak buat Nak amal It's up tu you Saya satu hari saya Mika-mika ya. <laughs> ha. Dan kena faham, La Rabba Qairu. Tiada Rab selain daripada Allah Ta'ala. Wala ma'budah si wahu. Tak ada ma'bud, tiada yang boleh untuk kita rasa berhajat menengah Allah. Penunai hajat, ila Allah. Itu yang umum makna juga saya ingat La ilah ila Selain daripada mustaqadiyah, yang angkulim masih wa mustaqadiyah, ila kulim ma'adahu, la wujud ila la qidam ila Umum ni, pasal Allah tak hajat pada sesuatu, makhluk semua berhajat pada Allah Taala. Jadi apa konklusi dia? La qadiyal hajat illallah. Tiada siapa penunay hajat melainkan Allah. Apa saja kita dapat? La ilaha illallah. Hadir dengan apa? La qadiyal hajat illallah. Tiada siapa boleh tenai hajat melainkan Allah. Kita kenyang pun. La ilaha illallah. Tiada siapa penunay hajat melainkan Allah. Allah yang kenyang aku. adibnya keyword umum. Allah saja penunay hajat. Untuk dapat nikah kahwin anak cucu macam mana? La ilaha illallah macam mana? Tidak pernah naik hajat melainkan Allah Perniaga-perniaga berjaya La ilaha illallah Tidak pernah naik hajat melainkan Allah Tengok naik motor jatuh macam mana? La ilaha illallah Tidak pernah naik hajat melainkan Allah Ada rahsia dari ada kemahal ada rahsia Orang ta'ala dia tak pernah buat rahsia Siapa? Dia saja pernah naik hajat Dan dia nak bawa kita berhajat oleh dia Oh la ilaha illallah Tidak pernah naik hajat melainkan Allah Itulah wa muda si wahu nas'aluhu subhanahu wa taala kata dia. Kita mohon kata dia. Atas dia dia mohon pada Allah subhanahu wa taala. Allah taala jadikan kita semua ni yang mengaji, mengajar, yang baca kitab, dengar pengajian kita ni wa hibatan dan semua kekasih-kekasih kita. Siapa yang kasih kita, suka kat kita. Yang minat dengan cara kita, orang beriman dengan kita. Indal mauti khasnya dia nak ketika mati boleh natiqi nabi kalimat syahadah menyebut dengan kalimah syahadah mati boleh sebut kalimah syahadah bukan saja sebut alimi nabiha dalam keadaan tahu makna kalimah syahadah la ilaha juga isyarat mati boleh sebut kalimah syahadah hidup macam mana maksud dia tu hidup dalam keadaan menyebut kalimah syahadah faham makna kalimah syahadah kalau mati mati dalam menyebut kalimah syahadah. Ha itulah maksud dia. Jadi bahasa lain, bahasa ni bahasa bahasa balaghah, bahasa sastra. Apa maksudnya? Minta supaya Allah Taala jadikan kita sentiasa dalam keadaan berzikir, hati hadir dengan keadaan tu kita mati. Ha itu maksud. Oh, best doa dia ni. Satu tutup guru kita pesan, ngaji ni kalau tak dapat tengah pun awal akhir. Apa? Awal ada doa, belakang ada doa tak ada pun dapat akhir ni lah pasal <laughs> okay. al-umuru bi khawatimiha semua urusan kita dengan penyudah itu memang ada orang kadang belum ni jahat itu jadi baik dan rata-rata macam itulah rata-ratanya orang ujung ni jadi baik kita pun ujung lah ni mudahan ujung kita baik insyaAllah amin khasnya nak sebut apa doa dia ni minta supaya kita sentiasa dalam keadaan zikir hati hadir dengan keadaan zikir hati hadir tu sebut kalimah syahadah ni dan faham maksud dia hati hadir mati dengan faham apa takkan mati melainkan dalam keadaan zikir dan hati hadir amin ya rabbal wa sallallahu ala sayyidina muhammadin kullama zakarahu zakirun wa ghafala an zikrihi al ghafilun ورضي الله عن اصحاب رسول الله اجمعين والتابعين لهم بإحسان الى يوم الدين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. kemudian serta ucapan kesejahteraan ke atas sekalian rasul dan pujian itu bagi Allah Tuhan sekalian alam. Mendalam ni bahasa-bahasa ujung kitab awal kitab. Macam pun dia nak tutup kitab dia dengan mohon pada Allah Taala memudahkan Allah Taala berikan selawat dan salam atas nabi kita Muhammad SAW. Banyak mana nak bagi selawat salam kat Rasulullah ni? Sebanyak-banyak orang yang ingat, sebanyak-banyak orang yang lupa. Dua kadar je makhluk, ada yang ingat, ada yang lupa. Kan? Ha, maksudnya sebanyak-banyak mana makhluk yang ada, sebanyak itulah Allah Ta'ala berikan rahmat dan sejahtera atas Rasulullah. Ooh. Memang kita diajar macam tu. Ajar apa? Prinsip selawat dan salam. itu tu pergi belajar tengok. Ulama' kita, dia tak faham mereka sallu alaihi wa taslima. Mereka ada bermacam-macam lafaz selawat dan salam. Uh, yang diajar kepada kita untuk macam mana kefiat kita berselawat dan salam supaya walaupun kita selawat sekali tapi hukum kita berselawat yang dia afdal selawat pasal apa pasal makna yang ada dalam kita punya minta selawat tu sangat besar hmm. banyak tu kalau saya sebut yang, yang ni sebahagian yang kita biasa baca lah Allahumma salli afdala salatin ala ala as'adi makhluk qatika sayyidina muhammadin abdika kulama uh, zakarahu zakirun wa ghafala an setiap kali orang duk ingat sekali dia orang duk lupa maksudnya apa sebanyak-banyak ingatan selagi manusia berfikir selagi itulah minta Allah Taala beri rahmat dan salam ha? selawat dan salam atas eh? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajar juga kepada kita apa dia faham kita bab ketuhanan dah selesai ke belum kenapa ada satu lagi perjalanan apa dia kasih dekat nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pasal dengan dialah kita boleh kenal Allah dengan dialah tauhid ke Allah dengan dialah kita kenal siapa Allah ni siapa Rasulullah dia yang ajar kita boleh dapat pemahaman ni satu banyak selawat dan salam atas dia satu antara ajaran yang diajar oleh tutup guru kita juga ambil pada Quran hadis juga apa dia banyakkan juga selain pada zikrullah banyakkan juga selawat dan salam atas nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dia orang taklah berikan selamat dan sejahtera ni pada para tabiin siapa yang sentiasa mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ikut pada sahabat, dan ikut pada orang yang ikut sahabat ni. Mudah-mudahan kita sebahagian daripada itu. Disudahi dengan alhamdulillah rabbil alamin. Itu dulu kita insya-Allah. Alhamdulillah kita telah khatamah kita ni Kita baca patiah sama sekali Hadiahkan khasnya Khasnya untuk Nabi Umumnya untuk sekalian muslimin dan muslimat Yang masih hidup ataupun yang dah mati Khasnya sekali lagi pada pengarang kitab kita ni Imam Hassan Nusi Begitu juga penterjemah kitab ni Begitu juga mohon kita kepada Allah Ta'ala Dengan apa yang telah kita baca daripada kitab ni Sama ada dapat semua ke dapat sebagian ke Atau dapat-dapat ujung ni Allah Ta'ala hidupkan kita dalam keadaan beriman dalam keadaan Islam betul syariat Allah sentiasa diingat di mulut dan di hati dengan hati hadir sentiasa mentauhidkan dia setiap hari dan kerana itu kita hidup dan kita mati insyaAllah ilah hadratin Nabi Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam bila jamiul muslimin dan wal muslimat khususan roh ya ruh syaih musannif wa mutarjim wa ala hazih niyati syaih ulillah fatihah أعوذ بالله من بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إذا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله اللهم نور قلوبنا بنور إيديتك كما نورت الأرض ومن نور شمسك يا بلال برحمتك يا ارحم الراحمين وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين وافتح لنا أبواب المعرفة كما فتحت على أوليائك وأصفيائك وأذكيائك وأخلائك وأحبائك بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين بجاه سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين